Pertama sekali saya ingin ucapkan terima kasih kepada penganjur kerana menjemput saya sebagai salah seorang penceramah malam ini. Di kalangan negarawan dan yang berhormat yang jauh berpengalaman dari saya, saya berapa saya berasa sangat bangga, teruja dan berasa sangat kecil jika dibandingkan dengan mereka. Saya juga gembira kerana saya dari Kedah dapat bertemu bermesra dan berpeluang bercakap dengan orang Kedah Kali terakhir saya di Kedah adalah 2 tahun lepas Sebelum saya melanjutkan pelajaran untuk setahun Saya baru balik bulan 11 hari itu Dan malam ini Pertama kali Saya berada di atas pentas Bersatu Dan banyak perkara yang nak diceritakan Pertamanya Tentang kerjasama DAP dan Bersatu Masa mula-mula Bersatu ditubuhkan Ramai yang terkejut dan tak sangka Tun Mahathir akan bekerjasama dengan bos saya Lim Kit Siang. Saya sendiri pun masa tu di London terkesima. Tapi seperti diperjelaskan kedua-duanya, misi kita kali ini lebih besar dari matlamat peribadi maupun matlamat parti. Misi kita kali ini adalah untuk selamatkan Malaysia daripada kehancuran. Jika DAP adalah parti Chauvinist Cina, Komunis dan sebagainya, adakah Tun akan bekerjasama dengan parti DAP sekarang? Jika DAP adalah Komunis, adakah parti ini dibenarkan wujud di Malaysia? Jika tuduhan-tuduhan itu benar, adakah Tun, YBYB di sini akan berdiri sepentas dengan saya pada malam ini? DAP hanya bertanding tak lebih 50 kerusi parlimen di pilihan raya ke-13 mana mungkin DAP boleh mendominasi sekiranya menang kerajaan persekutuan. Itu itu semua hanya momokan untuk menakut-nakutkan orang Melayu. DAP dijadikan hantu. Orang Melayu ni memang takut hantu. Dengan cerita betul ke tak betul ke asalkan hantu mesti takut. Politik ketakutan Melayu hilang kuasa ini tidak wajar dan tidak logik sama sekali. Kalau tak percaya dengan saya, boleh tanya dengan Tun sekejap lagi. Tak ada masalah. DAP berulang kali kata kita junjung perlembagaan, undang-undang tertinggi di Malaysia. Perlembagaan kata agama Islam agama persekutuan, kita ikut. Perlembagaan kata perkara 153, kuota Melayu untuk beberapa perkara tanpa mengambil hak orang lain, kita ikut. Perlembagaan kata kita sistem pemerintahan beraja. Raja berperlembagaan. Kita ikut semua itu Kita junjung perlembagaan Undang-undang tertinggi di Malaysia Mendiangkal parsing Pengerusi DAP Berkali-kali cakap Jangan main-main dengan perlembagaan Kerjasama di antara parti Kerjasama di antara Pakatan Harapan Dan bersatu Menjangkau dari matlamat peribadi Mahupun matlamat parti Sekali lagi saya ulang Matlamat kita lebih besar dan meliputi semua rakyat Malaysia Tak kira berparti ataupun tidak Iaitu untuk menyelamatkan Malaysia Dari kancah negara gagal Dan terus merudum di pelbagai aspek Malaysia harus diselamatkan Dan Pakatan Harapan bersatu Komited dan nikat dalam menjayakan misi ini Jika tiga negarawan ulung Seperti Tun Mahathir Wabilin Kit Siang Dan Datuk Sri Anwar Ibrahim berduduk bersama untuk jayakan misi ini, masakan kita tidak. Jika mereka yang mempunyai pengalaman dan prestasi yang jauh lebih baik dari pres, daripada pemimpin di sebelah sana, mengapa kita pilih yang lain? Saya percaya rakyat Malaysia boleh menilai mana satu batu dan mana satu permata. Pakatan Harapan Bersatu diketuai oleh negarawan-negarawan yang mementingkan masa depan negara masa depan anak muda dan bukannya dipimpin oleh pembohong penipu perompak penyamun dan pencuri <Syukur> oleh itu pakatan harapan bersatu adalah masa depan the future tetapi ini hanya boleh berlaku sekiranya hadirin di sini rakyat Malaysia dapat memberikan sokongan. Beri kita peluang. Ini negara demokrasi. Sekiranya kita tidak bagus, lepas dapat kuasa, pilihan raya yang akan datang selepas itu tak perlu undi lagi. Keduanya, tentang peranan anak muda dalam misi ini. Anak muda amat penting. Kita masih ada lagi anak muda yang merasakan undi mereka tidak penting. Tak membawa makna. Ataupun mereka tidak berminat dalam politik. Tetapi sebaliknya, pengundi baru dijangka bertambah 3 juta. Walau bagaimanapun, ada lagi 4.2 juta rakyat Malaysia yang boleh mengundi belum daftar. Bilangan rakyat yang boleh jadi pengundi adalah 17 juta. Satu per empat belum daftar lagi. Sangat ramai. Anak muda Kedah, anak muda Malaysia perlu ingat. Masa bulan raya yang lepas, ramai anak muda mengundi barisan nasional sebab ada pemimpin muda seperti Datuk Seri Murkis. Benangkan Datuk Seri sampai jadi menteri besar. Sekarang Datuk Seri Murkis dah bersama dengan pembangkang. So masanya adalah anak muda untuk menyokong Datuk Seri Murkis yang juga bersama dengan pakatan harapan dan bersatu. Anak muda jika mahukan perubahan, mahu bersama cipta sedarah kena turun dan ambil bahagian. Saya yakin yang berada di sini semuanya celik politik belaka. Tetapi kena juga ajak kawan-kawan, saudara mara, daftar mengundi, datang ceramah, jumpa pemimpin, pergi kempen. Pergi rumah ke rumah. Cerita tentang Pakatan Harapan dan Bersatu. Datang ke, datang ke pejabat sekiranya nak ambil bahagian, nak join. Kita nak pergi ser, nak pergi perang ni, saudara. Perang melawan kleptokrasi, untuk menyelamatkan Malaysia malulah kita dengan Tun Mahathir yang umurnya 90 lebih dengan YB Kit siang tahun bulan ni 76 tahun umur dia gigih lagi politik tapi kita anak muda dok lenggang goyang kaki pandai diman kerja tak nak buat saya rasa anak muda kena ada target sebulan dapat bantu berapa orang daftar pengundi dalam masa sebulan set target dah berapa banyak rumah kita pergi nak berkempen Edari salah dan cerita tentang Pakatan Harapan dan Bersatu Kedah ni banyak orang hebat-hebat Betul tak? Zaman dulu anak-anak Kedah tubuh serberkas Persatuan Pemuda Melayu Kedah Anjuran Kesetiaan Melayu Kedah Sebab nak lawan dengan Jepun Sebab nak dapat merdeka Kitalah ni Nak tolong kemping pun malas Nak pergi datang mengundi pun susah Masa depan kita dirompak Disamun dan dicuri Oleh PM Penyamun Malaysia Takkan kita nak bayar je Takkan kita nak bayar Takkan kita nak biar saja saudara-saudara Kita ni Malaysia ni dah ke belakang sangat 50 tahun dulu di Asia Dari segi pembangunan ekonomi Malaysia nombor 2 selepas Jepun Lebih kaya, lebih maju dari negara Asia yang lain Termasuk Korea Selatan dan Taiwan Tapi entah apa jadi Malaysia tak dapat lagi bersaing, jauh ke belakang ditinggalkan Singapura, Hong Kong, Korea Selatan dan Taiwan. Singapura dah jadi negara maju. Malaysia nak tunggu 2050? Itu pun belum tentu lagi boleh jadi ke tak kalau kita terus dilanda masalah kleptokrasi dan terus menuju negara gagal. Dari segi pendidikan, kita dah di belakang Vietnam. Budak-budak umur 15 tahun di Vietnam lebih pandai daripada budak-budak kita kawan saya ada pekerja bang, daripada Bangladesh. Dia kata mereka pun dah tak nak kerja dengan dia sekarang. Sebab apa? Sebab mata wang merudum. Mereka ni lebih rela balik Bangladesh daripada kerja kat Malaysia. Sebab kerja kat Malaysia bagi dia mereka dah tak untung dah. Ada satu kawan lain, kawan saya lagi buka syarikat nak pakai programmers. Nak buka di Malaysia. Tapi kualiti tak sampai. so, terpaksa buka di Vietnam lagi So Malaysia masih lagi ke terbelakang Takkan kita anak muda nak diam saja Ini masa depan kita Oleh itu amat penting untuk kita menolak kerajaan barisan nasional Dan kita harus menang pilihan raya akan datang Demi untuk menyelamatkan Malaysia Tapi saya yakin yang ada di sini semuanya semangat berlaka Tapi kita kena kerja dan ajak kawan-kawan Sekurang-kurangnya yang 3 juta boleh mengundi ini Daftar memilih mula berkempen dan seterusnya menjadi kuasa anak muda yang boleh tentukan siapa di kerajaan persekutuan di pilihan raya akan datang. Seterusnya poin saya adalah mengenai wanita. Peranan wanita pula. Wanita ini kekuatannya adalah kelembutannya. Salah satu tokoh wanita yang amat saya kagumi adalah Tun Siti Asmah dan juga Datuk Seri Wan Azizah. Mereka ini kedua-duanya wanita yang sangat tabah dan kuat berjuang. Saya yakin tanpa mereka, Tun Mahathir dan Datuk Seri Anwar pun tak dapat jadi hebat. Oleh itu, ibu-ibu, kakak-kakak, saudara-saudari yang berada di sini harus tahu bahawa kita juga membawa peranan yang besar untuk masa depan negara. Lebih kurang separuh dari rakyat Malaysia adalah wanita. Wanita pun pengundi. Wanita pun boleh kempen. Wanita juga boleh jadi pemimpin. Kalau Pakatan Harapan Bersatu tak dapat sokongan wanita, jangan mimpi kita dapat menang pilihan raya. Apa pula pergi ke pasar pasar beli barang dapur, kita yang pertama sekali sedar kos sara hidup makin meningkat, betul? Bila pegang duit RM50 hanya boleh beli beras, tak boleh beli minyak masak. Kalau beli minyak masak tak boleh beli beras. Tak tak cukup. Harga makanan meningkat, kos nak hidup meningkat, gaji tak naik-naik, mulalah kita gelisah. Nak beri keluarga makan macam mana? Ini perkara yang perlu dibangkitkan, perlu kita sembang-sembang ketiga wanita berkumpul bila jumpa jiran, balik kampung, pergi ke pasar dan sebagainya, kita kena sampaikan mesej politik ini. Tangan yang menghayun buayan mampu menggoncang dunia. Bagikan Siti Khadijah, wanita mampu berjaya menjadi tokoh politik dan mengubah masa depan negara. Kuasa masa depan kita, puan-puan, ada di tangan kita. Tapi adakah kita nak guna kuasa tersebut? Dalam parti DAP, kita amat menghargai dan memerlukan maklum balas dari wanita. Itu sebab dalam majlis tertinggi DAP, kita telah cadangkan 30% daripadanya mesti terdiri dari wanita. Speaker Selangor, wanita pertama pun adalah YB Hanayo dari DAP. Esok beliau akan berada di Hotel Sri Malaysia 8.30 pagi bersama dengan Tun untuk sesi dialog. Kita jemput semua hadir. Kita pentingkan representasi wanita sebab kadang-kadang pemimpin pun tak faham isu yang melibatkan wanita. Jadi kita perlu suara wanita dalam jawatan tertinggi untuk membuat keputusan. Itu adalah peranan wanita. Hadirin hadirat, kita nak ubah masa depan negara, kita kena ubah kerajaan. Kita kena tukar Perdana Menteri. Setuju? Setuju. Ya jangan takut tukar kerajaan bagi peluang pada Pakatan Harapan Bersatu untuk jadi kerajaan persekutuan. Okay. Kalau kita buat kerja tak elok, pilihan raya seterusnya tak perlu undi kita lagi. Tapi nak ubah kerajaan, kita mesti menang. Nak menang, kita mesti ikut strategi dan tak boleh pentingkan diri ataupun parti sahaja. Tuan Mahathir pun ada cakap, gabungan antara parti pembangkang Kena elak berlaku pertandingan Tiga penjuru masa pilihan raya Berdasarkan sejarah Kalau ada tiga penjuru Besar kemungkinan bukan parti lain Tapi BN yang akan menang So itulah cerita dia Cerita dia sekarang Kita harus lihat maklumat yang lebih besar Untuk selamatkan Malaysia dari kancah gagal Usaha kerjasama dengan semua pihak ini Dicadangkan demi untuk Menyelamatkan Malaysia yang semakin parah dilanda krisis keyakinan, kemelut kepimpinan dan kegawatan ekonomi. Langkah dan usaha berani perlu dilaksanakan segera. Sokongan semua rakyat Malaysia tanpa kira parti, tanpa kira kaum dan agama, gender dan wilayah amat diperlukan. Dan ini dapat dilakukan sekiranya setiap seorang dari kita di sini mula bekerja keras. Sekian saja ucapan saya pada malam ini. Semoga kita dapat bekerja dengan rapat dan erat demi masa depan negara Malaysia. Terima kasih dan Assalamualaikum.